Tanah mendap sedalam 1 meter berlaku berhampiran kompleks Bunga Raya kira-kira 1 kilometer dari lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA. Mendapat dikesan kira-kira jam 8.54 pagi tadi dipercayai berpunca daripada paip kumbahan. Di lokasi, kelihatan pasukan polis, Jabatan Bomber dan Penyelamat JPPM serta pihak Malaysia Airports sedang melakukan pemantauan. Menurut Ketua Polis Daerah KLIA, Assistant Commissioner Azman Syariat, pemeriksaan telah dilakukan sebaik pihaknya dimaklumkan mengenai insiden ini. Beliau turut mengesahkan tiada kecederaan serta kerosakan harta benda awam dilaporkan. Terkait ini tiada melibatkan apa-apa kemalangan di lokasi kejadian. Dan saya menasihatkan orang awam yang mendapat berita ini agar tidak membuat sebarang spekulasi kerana pihak berkuasa sedang melaksanakan langkah-langkah yang perlu dan wajar bagi mengatasi masalah ini. Buat masa ini, laluan masuk ke Kompleks Bunga Raya ditutup atas faktor keselamatan. Malaysia Airports dalam satu kenyataan memaklumkan laluan ke kedua-dua terminal KLIA dibuka seperti biasa dan operasi penerbangan tidak terjejas.